Okey, baik Datuk. Terima kasih banyak di atas jawapan tersebut. Ada satu lagi soalan. Satu lagi soalan. Nak tanya Brother Zamri. Brother Zamri ya? Ya. Saya bukan panel mah. Ah, tak apa. Sebab ini kalau dia tanya ni, kalau macam Brother Zamri, kalau satu hari nak bebaskan daripada agama Islam, boleh? Saya? Ya. Okey, soalan ni cukup bagus. Ini tanya dekat saya. Saya kalau satu hari nanti kalau saya nak keluar Islam macam tu kan? Ya. Boleh macam tu. Nombor satu, kalau tanya dengan saya, insya-Allah saya tahu saya tak akan keluar daripada Islam. Sebab saya masuk Islam. Okey, saya waktu umur saya 16 tahun, saya masuk Islam. Macam Datuk kata tadi, kita semua ada fahaman kita sendiri. Betul tak? Dan saya waktu saya kecil, belah mak saya Hindu. Belah bapa saya Kristian. Jadi saya ada dua agama tau. Saya tengok dekat rumah. Bila saya tengok, saya confuse mah. Oh yo, mana satu mau ikut tu? Mau ikut Hindu sekarang ke? Mau ikut Kristian? So saya confuse. Bila saya start pergi sekolah lagi, saya tengok, wah, ada lagi banyak agama dekat luar. Ada agama Islam, ada agama Buddha, betul, ada agama Bahai. Saya tak tahu sini, tahu tak agama Bahai? Kalau dekat Seremban, ramai orang agama Bahai. So ada lagi banyak, banyak agama. Saya pun fikir, wah, mana satu mau ikut? Sekarang ni, saya pula, saya mula belajar sikit-sikit tentang semua agama. Dan bila saya mula belajar pasal semua agama, saya rasakan Islam adalah agama yang pada saya. Pada saya rasa Islam adalah agama yang paling logik, dan saya rasa Islam adalah agama yang paling dekat dengan saya punya hati. Sebab dia, okay, saya share sikit. Apa sebab? Tapi saya tak kata apa yang saya rasa, semua orang kena rasa benda sama mah. Sebab kita lain-lain, betul kan? Tapi macam saya, antara benda yang buat saya rasa nak masuk Islam tu, sebab bila saya belajar pasal Islam, saya dapati dalam Islam, dia ajar semua benda dalam ini, dalam kehidupan kita. Daripada kita bangun tidur sampai kita tidur balik, dia ada modul. Contoh dalam Islam, kalau nak tidur, dia ajar kita macam mana nak tidur. Macam mana cara kita nak tidur, letak badan kita pun dia ajar. Contoh, tangan dekat mana, bahagian dada, jantung kita nak letak dekat bahagian mana, dan semua benda ni. Itu kalau tidur. Kalau makan, dalam Islam ajar macam mana nak makan. Macam Datuk tadi bagi tahu, apa benda boleh makan, apa benda tak boleh makan. Lepas tu dia ajar kalau makan, kalau duduk, macam mana nak duduk untuk makan. Kalau makan pakai tangan, macam mana nak guna makan, nak makan guna tangan. Bukan itu saja, macam mana nak masuk tandas pun dia ajar. Mau masuk toilet macam mana, macam mana mau duduk dekat itu toilet. Kita mau pergi toilet, kalau nak pergi nombor satu, macam mana mau duduk. Kalau mau pergi nombor dua, macam mana mau duduk. Apa kena buat. Semua benda ni, saya rasa pada saya, bila saya belajar semua agama, saya tak nampak satu pun agama lain yang ajar manusia untuk macam mana nak hidup selengkap itu, very complete. Dan bila saya tengok semua benda ni, sebenarnya dia mengajar, semua benda yang dia ajar ni, macam mana nak tidur, jantung kenapa kena ada dekat belah mana, macam mana makan, kenapa guna tangan. Okey, kalau guna tangan, macam mana kita nak start. Bila kita pergi toilet, kenapa nombor satu kena duduk macam ni, kenapa nombor dua kena duduk macam ni. Ada banyak benda. Dan bila kita cek, benda ini dia memberi kebaikan untuk kesihatan. Dia bagi untuk kesihatan, dia ada bagus untuk kesihatan dari sudut perubatan. Saya pula fikir, macam mana ini Nabi Muhammad, dia boleh tahu semua benda ini 1400 tahun dahulu. Dia bukan saintis mah. Dia bukan saintis, dia bukan ahli perubatan. Dia tak boleh buat surgery pun sama orang. Tapi macam mana dia boleh tahu? Itu sebenarnya buat saya rasa, wah, ini agama ajar macam mana saya perlu hidup. Tapi kalau kita tengok, semua benda ini diajar lengkap. Ini saya cuma cerita sedikit, ada banyak lagi. Dan saya rasa ini mesti agama yang betul. Saya pun masuk Islam. Sekarang bila saya masuk Islam, saya yakin Islam adalah agama yang betul. Betul kan? Macam mana saya mau keluar Islam? Sebab saya fikir Islam betul mah. Nah, macam undang-undang Malaysia, dia betul tak undang-undang Malaysia ni
kalau dah masuk Islam, dia tak boleh dibebaskan lagi atau tak boleh keluar daripada Islam? Okey, pandangan saya sebenarnya begini. Tengok. Kepercayaan, kita percaya dia duduk dekat hati. Macam Datuk kata tadi, dia duduk dekat hati. Kita boleh paksa orang, fizikal kita boleh paksa. Kalau ada satu orang, dia kata dia tak mau bangun. Saya nak contoh, kalau saya nak buat Datuk, saya kata Datuk tak boleh bangun. Saya boleh buat tak? Boleh, saya angkat tali, saya kasih ikat dekat kerusi. So dia tak boleh bangun, betul kan? Ini fizikal. Tapi kalau saya nak bagi tahu dekat Datuk, Datuk tak boleh percaya. Boleh ke? Tak boleh. Sebab dia duduk dekat hati. Kepercayaan ni dia macam cinta tau. Bila kita cinta satu orang, tak ada orang boleh paksa kita suruh cinta sesiapa, ataupun tak ada orang, kalau kita tak cinta sama dia pun orang tak boleh paksa. Kalau kita cinta pun orang tak boleh paksa kita jangan cinta. Betul kan? Sebab dia duduk dekat hati. Benda yang duduk dekat hati, tak ada orang boleh paksa, tak ada orang boleh buat apa. Kalau ada orang bagi tahu, you tak boleh, itu ini. Tapi kalau dia tak percaya, siapa boleh halang? Sebab agama, kepercayaan datang dari hati. Kalau orang itu tak mau percaya, macam mana kita mau paksa dia? Wah, you mesti mau percaya. Tak boleh. Dia cuma boleh pura-pura. Ah, ya, ya, ya. Macam Dato' katalah. Ya, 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 saya percaya. Do you get the point?